Assalamualaikum, apa kabar semua? Okay, hari ini kami nak pergi mana? Gamuda. Gamuda Sentral. Gamuda. Gam apa? Gamuda. Gamuda Garden Splash. So, jomlah kita pergi sana. So kami kat apa nama ni? Lotus Mall Pass Shopping. Let's go. Okay, jom geralu. Bye. Dia tak ada lah selesai. Oh tu ada tu tulis splash kan? Tak ada pula tulis splash. Dia tu waterfront. Tiba-tiba nanti honeymoon tu kat sini. Lepas tu apa? Dia sekarang saya pastinya kot. Banyak ni dia mati ni. Biking dulu nak kasi mereka. Okey, so sekarang dah pukul. Kita kat kolam. Kat kolam. Sekarang dah pukul dah. Okey, 6:27. Tadi kami sampai pukul 5, dia tak bagi masuk sebab dia kata penuh sangat. So sekarang tengok orang geng-geng ni duduk beratok and then kami try lah beratok sebab dia tiket ada jual online kot rasanya. Tak tahu lah. So tengoklah macam mana sekejap. Kita nak beratur tapi tak buka lagi. Pukul 7 saya buka lagi setengah jam lagi. So masih pisau nak pisau dulu. Kita tengok macam dia lagi. Alright, okay, bye. Good night. Okay, so dah pukul berapa dah? 6:55. Okay, 6:55. So tiket dah buka dah untuk ni. Tu swimming pool dia pun dah start running dah. Dia setelah satu jam menunggu lah. Saya ikutlah gambar menunggu bawah dia juga kan. Abang tadi ambil dah sikit je lah. So ni abang bawah. Okay, jom nak beli tiket. Kalau bawah 90 free. Okay, so dah masuk. Mesin masuk 7:30 sebab pergi solat maghrib dulu. So welcome to apa nama tempat ni? Big Baguette Splash. Nama dah. Ni tak ada. Ni lagu ni tak ada. Mungkin ada kepiran. Ambil gambar lo. Tak mana ni? Tak. Okey, so inilah suasana dia. Sagi-sagi si try bawa sebentar. Okay, ready. Saya macam mana? Tak naik lagi, tunggu dia dijom. Dah best, mandi dah. Best. Okay, sat. So, jadi tak tahu lah macam mana keadaan dia. Okay, baik, kita tengok. Okey, kita tengok nenek mana kita ikut abang Amir. Sejuk. Oh, sorry. Kita ikut abang Amir. Okey. Okey. Alright, kita tengok apa akan jadi. Jom. Okey. Sekejap.
It was at this moment that he knew. He f***ed up. Okay, Amir pergi main dulu. Baby nak ni. Aku dia takut dah. Aku dah takut dah. Baik, betul. Jom pergi kat Amir. Kursi kat mana? Siap. Oh, okey lah. Okey. Jadi nak jaga kaki lah.
Okey, so ni cubaan kali ketiga kita naik flight. Mana? Okey. Aki dah serah kat mami. Okey. Sana. Okey. Cubaan kali ketiga. Naik ni ya. Ni pula. Sana. Lepas tu? Takkan nak ulang-ulang balik ni. Tu YouTube. Dah lah. Oh Allah. Okey. Puas hati. Ini Mami Aki. Mami Aki. Mami, dia ni mana? Jom. Okey, kali keempat pula. Jom. Dan nak Eric, kita naik satu lagi ya. Ya, tu. Dan ni. Jom bagi ya kawan-kawan. Atas, jom atas lah. Tu. Dia punya ni budak-budak memang ramai gila sini. Maksimum 2.5. Katanya lah. Tak salah. Nanti dia buka lampu. Dia risau tak nampak apa gelap. Jajah Amin, Eric. Ah, ada lampu. Seluar ni fail lah. Rasa kena turunkan seluar. Okay. Naik kali kelima. Ni main sampai habis bateri ke apa ni? Dia punya splash tu. Aduh. Benar.
Semua ada dah naik dah. Tadi nak naik yang mana? Kamu dah ada di. Rehat dulu. Penat. 5 kali naik. Penat. Okey. Jom rehat dulu. Cari mana Akif Talha. Jadi Akif Talha dengan makanan dia. Dia dengan makanan dia. Aki dengan makanan Aki. Jom. Nak sambung mandi dulu. Okay, bye. Nanti rekod balik. Okay, so rehat tak sebelum check file tu. Tapi dekat ni dekat dua. Apa dekat dua ni? Tak tahulah lighting dia macam mana. Rempa-redo je lah. Oh, ada kerusi lah kan ni. Dia boleh tenang lagi atas ni. Banyak air kosong atas ni. Oh, lawa. Big splash. Big bucket. Nice lah. Dia untuk dia punya belum sok dia, kau tanya Sim balik ya. Okay, jom. Tunggu balik. Sebab Sim saya rasa audio dia tak clear sangat. Sebab saya pakai satu modular DJI ni. And then bila lighting, saya pasal DJI ni, bila lighting kurang audio tak clear. Tak tahu betul tak. Hampa boleh confirmkan tak dengan komen kat bawah tu. Okay, jom sambung makan tak. Lapang. Lagi makanan saja dah habis RM50. So kita tengok lah. Misalnya main tempat aku ni. So kalau kat tempat ni yang simpasan kerusi dia kurang. Memang kurang dengan orang tu audience kan. So kalau tempat ni pada dengan kerusi dia limited. Dan family ni paling hijau. Dia bawa kerusi camping. So kerusi camping tengah-tengah function lah kat sini. Okay, so itulah dia. Kami dah selesai mandi. Macam mana meh? Yang paling banyak naik slide? Best. Mantap. Dan lampu. Cantik first time kita orang. Gelongsor yang lampu batu panjang batu. Lajulah. Best lah berbaloi. 10 over 10. 10 over 10. Okay. Apa dia? Apa dia? Apa tu? Gocek. Oh, luka. Yang tak best luka. Okay, Mami. Hah? Mami. Mami no comment sebab Allah. Tapi yang tak bestnya kena tunggu selama 2 jam. Tu panggil apa nama? Hah? Binatang. Ini masuk terus tau. Masuk terus. Binatang penuh. Apa tu atas ni? Memang ah. Penuh. Okay, masuk Syufa. Okay, so settle kami punya trip ke Gamuda Garden. Apa ni? Big Splash. So semua budak-budak datang larat. Ni nak buat susu. Kalau kita nak pergi kat sini kan. Aha. Kita kena balik pagi juga. Dekat malam ni ada Aiwan. Ah, malam ada Aiwan. Ameh. Hmm? Ameh pula. Nak cakap apa? Aiwan tu ada luka. Ada luka. Okay lah, best lah. Ameh bagi 9.5. 100. Oh, macam tu. Okay, so kalau tanya Daddy okey lah untuk budak-budak. Untuk dewasa memang lah tak boleh mandi kan. Sesuai sangat-sangat untuk budak. Tapi, idea bapak sejuk.
malam 7. Okey, itu saja untuk video kali ini. Jumpa lagi di video datang. Kalau siapa nak mai, bolehlah mai. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yasin Namrud. Yasin Namrud. Pun boleh.